Okay guys, lupa nak on camera tadi. Ni dia guys, saiz idaman guys. Kita okay guys. Apa? Nak apa? Okay. Apa? So macam Mancing. Ni. So. Mancing apa? Kawan. Apa tu? Apa? Kawan. Kawan apa? Mancing lah. Nak mancing apa? Bukatak. Bukatak. Kau nak mancing ikan apa? Bukatak. Okay guys, sekarang kita dah sampai. Dah sampai tempat hari tu. Sinilah. Kita akan mancing nanti guys. Ni belum habis pusing lagi ni. Kita belum habis pusing lagi guys. Helmet pun belum buka lagi. Jom. Siapa? Kita mancing di situ. Nyanyi satu lagu. Nyanyi lagu. Cepat nyanyi lagu apa? Nyanyi lagu ni. Ku tawa. Kuat sikit. Nyanyi go sayangku. Kaya kenapa dengan hati dengan cita yang diranti. Ku bila nyanyimu ayolah berbagai macam banyak mati itu nunggu mati dah nanti hujan siapa? Nanti hujan Pak Wu. Bismillahirrahmanirrahim. Susah nak baling. Tepi. Ui, strike boss. Alamak, lucu. Ini kan dah habis tali. Usut. Dia tak mau sambak ah. Kita cuba di situ pula.
sayang. Okay guys, lupa nak on camera tadi. Ni dia guys, saiz idaman guys. Kita pakai katak ni je guys. Ni dia guys, saiz idaman guys. Ya. Yeah. Tolong cabut mata kain. Kau wanita mah. Uloh. Dia kalau nak makan Nasra, dia nak sambar. Dia sambar je. Sagak. Kau cari lah bekas apa-apa. Aku tak nak pun ikan ni. Ha? Aku tak nak pun. Tak nak? Hmm. Bik kau buat lauk. Ambil saja buat lauk. Buat video. Dia makan. Tahan. Gigit. Boleh tak? Masuk ke dalam pula. Eh, tunjuk sikit kat kamera. Pegang, pegang macam ni lah. Bahagian besar. Pegang mulut dia. Okay. Pegang macam ni lah. Bukan macam tu. Kau pegang sebelah ni. Ah, sebelah macam tu. Try.